السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مدل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد رب يسر ولا تعسر بتم بالخير رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق <applause> البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ولا منجا من الله الا اليه اما بعد Ayuhal mu'minun itaqullah usikum wa iya ya bitaqwallah faqad fazal mutakun. Sidang jemaah yang muliakan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita semua tergolong dalam golongan hamba-hamba yang benar-benar bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Bertemu lagi kita pada pagi yang penuh barakah ni dalam siri pengajian pengurusan risiko dalam kehidupan. Ha. Pengurusan risiko dalam kehidupan. Bunyinya macam Uh, risk management yang kita belajar kat universiti ke ataupun dalam bidang subjek bisnes pun dia ambil, ada setengah-setengah kos -setengah tu dia ambil. Tapi ini universiti kehidupan. Uh, life learning. Hmm. Belajar, kita mengkaji kehidupan ini dengan teliti. Kita tidak mahu hidup uh, dipermainkan oleh keadaan, dipermainkan oleh perasaan. Akhirnya hidup di dalam permainan yang akhirnya kita gagal kita tak sedar ada orang dia akan gagal tanpa, tanpa sedar dia sedang berada dalam kegagalan dia tak sedar dia ingat gagal tu hancur hancur tu ada dua keadaan nanti kehancuran yang membawa pada kesedaran kehancuran yang membawa kepada balasan ada orang hancur tapi dia proses kesedaran terpaksa melalui kehancuran ada orang hancur hidup dia bukan lagi kesedaran dah sebagai balasan Ha tu, orang nampak itulah kegagalan Tak kegagalan ni adalah apabila dia gagal memahami tentang kehidupan dia sehingga uh, bertemu dia dengan kehancuran dan kehancuran itu sekiranya berlaku kesedaran itu satu peluang kedua untuk dia tapi jika sebaliknya itu menjadi satu balasan yang dipanggil diawalkan ha ini kita bimbang ni dan ada juga yang tak nampak dia tu gagal sedang sedangkan dia sedang menuju pada kegagalan. Ini pun bahaya yang mana Allah tidak nampakkan di dunia. Allah nampakkan dia di akhirat sana nanti bahawa dia orang yang gagal. Itulah Nabi kata orang yang muflis. Yang di dunia dia nampak seperti beramal, di dunia dia nampak seperti melakukan kebaikan tetapi walhal hakikatnya Allahu akbar amalannya tidak diterima oleh Allah Subhanahu taala. Apatah lagi orang yang nampak jalan dia menuju pada kancuran. Contoh aurat tak jaga, jenis cinta dunia, jenis bercakap je jenis nak menang dia, mentang-mentanglah ada duit, mentang-mentang ada kedudukan, mentang-mentanglah pengalaman semua menjadi saja. Ah itu lagilah terang-terang sebenarnya. Kita boleh nampak tuan-tuan. Tapi apa yang kita nak ni bukan kita nak tengok orang. Ingat dalam pengajian nak urus kita ni. Kita ni sebenarnya sebelum kita nak nak lihat orang, nak urus orang, kita kena bermula dengan diri kerana ini Allah suruh. Ini bukan kata kata motivasi bermula dari diri, bukan. Ini, ini Allah suruh. Ku anfusakum. Itu ha, ayat dia. Selamatkan diri kamu. Lepas diri apa? Ahli keluarga kamu. Ingat bukan orang luar, orang-orang yang tak ada kena mengena itu dulu. Ni keluarga kamu. Siapa ahli keluarga ni? Kalau anak-anak, itu mak ayah. Kalau anak yang dah bergelas suami, isteri dan anak-anak dia. Dalam adik-beradik, adik-beradik dia. Ahli ruang lingkup ahli tu. Kemudian, sekiranya Allah bagi dia jawatan, sebagai pemimpin, Okey, besar pula negara. Ha, dia, dia diangkat jadi pemimpin masyarakat, pemimpin contoh pendakwah, ha, dia begitu. Dia dia berkembang-berkembang begitulah. Macam Nabi SAW dan para Rasul itu jawatan Rasul. Lepas Rasul ni jawatan yang Allah bagi tidak boleh diklaim oleh diri. Allah bagi Rasul. Para Nabi dan Rasul. Rasul ni dah dah, dah sentuh Nabi. Nabi belum tentu Rasul. Rasul ni apa? Rasul ni dia ada kewajipan menyampaikan. Nah, Nabi tidak. Nah, Nabi tak ada kewajipan menyampaikan kepada umat. Nah, rasul wajib menyampaikan kepada umat. Ha, nah, dia. Jadi, sedar jemaah yang mulakan Allah Ta'ala. Dalam kita menilai kehidupan ni, kita kena serius. Sebab tu dalam pengajian ni, saya tekankan. Bagaimana kita nak melihat kehidupan kita dalam sudut pandang yang sebenar. Sebab kita kena serius dalam menilai kehidupan. Jangan ingat kita ada amalan, kita dah ada kehidupan yang terbina dengan baik. Belum tentu. Sebab ada orang beramal, beramal, beramal. Tapi bila datangnya ujian, maka kehidupannya seperti tidak ada amalan. Apatah lagi orang yang tidak beramal. Saya cakap tu terang. Tiada kehidupan yang boleh bertahan tanpa ada amalan. Malah bukan amalan yang membuatkan kehidupan tu bertahan. Tetapi kehidupan itu memerlukan amalan untuk mengisinya ibarat kereta perlukan minyak untuk diisinya dalam tangki minyak supaya boleh berjalan jadi kehidupan ini yang tiada amalan di dalamnya ibarat kereta tak ada minyak ataupun kereta yang minyaknya dah nak habis Lepas sekali boleh jalan lah kita ni. Masuk bengkel, kering. Habis jalan juga tak ada minyak. Bukan kata tak ada minyak. Air pun kering. Segala apa yang ada dalam enjin kereta tu lah. Itulah pengisian amal. Ha, ni saya bagi konsep kereta lah. Ha? Tu radiator, air, okay. minyak hitam, uh, minyak kereta, uh, petrol. Segalanya berunsurkan cecair lah. Ibadah yang mengisi. Tak ada tu, tak bergerak. Bateri pun pakai uh, ni juga. Daripada sumber air juga. Cuma ada sel kering lah sekarang ni. Ha, dia dah modified sikit. Jadi buat sel kering. Bateri kering. Tapi still generate daripada uh, uh, keadaan kereta yang ada air di dalamnya. Ha, uh, kering air, bateri pun tak jalan. Apa pun tak jalan. Ha, jadi kehidupan yang tak ada amalan. Maka ibarat kereta yang tidak bergerak Walaupun kereta dia harga Rolls Royce ha, Bentley Cakaplah berapa harga kereta 5 juta ha, Cakap berapa 10 juta 20 juta Harga je lah Tapi tak berguna Buat apa harga mahal Tapi tak berguna Harga 20 juta beli kereta Tak bergerak Buat apa Hidup nampak mahal Nampak mewah Tapi tak berguna Untuk apa Nampak hidup oh fun. Nampak oh eksklusif. Nak semua yang eksklusif. Nampak oh rapi. Nampak macam oh dia ni hidup ni hebat ni. Tapi kosong. Kita dekat dengan dia, kita dengar apa dia kata, tak ada satu pun yang membina jiwa kita. Hati kita malah duduk dengan dia bimbang pula. Tidak cukup dengan itu, bila kena ujian, kena batang hidung dia, mulut dia pang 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 keluar. Risau dia keluar. Ha. Eh, hey, I ada duit lah. I can manage this. Oh, contoh. Don't worry about money. Dia pun cakap dia dah mula ada arrogant. Uh, I can pay. Ha, dia ada arrogant dah. Don't worry about money. I no worry about money. I worry about you. Tuan <laughs> dia. I don't worry about money. But I worry about you. Because your money is nothing to you. Nanti satang sampai sampai satang tahap duit tu dah tak berguna untuk awak. Saya dah jumpa kes tuan-tuan. Saya dah cakap tuan-tuan dalam kes sakit ni. Dalam kes sakit ni saya jumpa orang yang saya yang tengok dia ni bukan dia millionaire saja, saya, saya ingat dia ni multimillionaire. Ah ha, Allah Allah izinkan berjumpa dengan orang macam ni. Nak tahu mati millionaire tidak? Tengok aset dia ada apa, kemudian tengok jenis dia pakai macam mana. Kalau kereta Bentley tu buat jalan macam tu je. ah ha, mati lah tu. Ada dua biji kereta Bentley kat rumah, dua biji Ha, dengan kawasan Pumahan dia Lepas tu Cost hospitality Beacon hospital Beacon hospital In cancer stage Beacon hospital Swasta Canggih Cost of perubatan Million Dia siap cakap Cakap kat mana ustaz Saya boleh pergi Nothing issue about money Oh Cakap oh, <laughs> Tapi Your money is nothing to you now Your money is nothing to you now Ha? You punya duit dah tak berguna lah sekarang. Because, because why? Sebab duit itu sekadar alat. Kadang-kadang alat itu tak berfungsi. Ha, jangan main-main. Jangan talk about money. Ha, dia borak. semua everything dia ada. Dia pegang projek bukan kecil-kecilnya. Ke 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 Saya dengar anak dia kena kanser. Dia nakkan anak sulung yang dia sayang. Last sekali, Allah uji dia. Meninggal. Nothing to do. You have money. You want talk to me about money? Oh boy. No money, no talk. Now you have money, but you can talk. You can't talk. Now you have money, but you can't talk. Because penyakit itu, penyakit yang tak ada, boleh pakai duit. Nah, jangan. Saya dah jumpa. Tengok depan mata. Tuan. Nah. One million punya kos perubatan. Setakat kecil-kecil punya. Tak payahlah. One million kos. Dia boleh bayar. Dia peluk saya menangis. Ha, bawa keluar mata jantan tu. Dia peluk. Datang-datang jumpa. Tak kenal pun. Kena atas kawan. Kawan atas kawan. Saya dapat call. Ustaz. Minta tolong boleh? Ha. Ni. Oh ya. dia tu. Mana? Saya so, tolong datang Beacon Hospital tuan ni saya cakap tu tegang. Dia tak bagi saya RM5,000. Pak, tak tolong tak? Pung RM5,000. Lepas tu dia bagi lagi. Money, no issue. dia cakap, cakap, no, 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 no. Dia nak buat money. cakap, saya ambil money, saya simpak. Dia no, buat money. Ha. Dia bukan main-main punya. Ada satu kes, bayar RM50,000 tuan-tuan. Lagi tuan, ini buat kahwin mula. Nak cakap apa? Buat <tuk>, kahwin. Nak buy kasih sayang. Nak manage keluarga ni. Dia hired untuk handle case. Ingat kan lah berapa bagi? Tengok tak? tak transfer. Tengok. Allah tu. Ni memang. Mana? Mas kahwin RM100,000 tu kan? Kita mas kahwin RM8. Nak buat RM300 pun getar-getar tulis. Ni eh? banyak. Nor 300 boleh ambil. Faruh tak balik ni? Contoh. Ini bayar RM100,000. Tu dekat uh, sijil nikah. Saya tengok. Allah. Nak cerai Isteri yang dapat satu 1000 tu tak boleh handle Isteri yang pertama dah dapat semua aset pun tak boleh handle Nak cakap apa? Sebab tu minta maaf cakap You want to talk money about with me? Nothing Talk to my hand Cakap ha, Jangan Kita setakat duit ni Allah tunjuk depan mata dah Yang kasih sayang ada duit Kita tak ada duit Payah isteri nak ni Dah saya dah jumpa orang yang ada duit dah RM100,000 bayar Nafkah Uh, ya nafkah lah uh, tu. mas kahwin tu umpama nafkah dia haram ambil balik. Dah bagi tu consider sold. Melainkan isteri bang hadiah balik kat abang. Itulah itu lain cerita. Uh, bagi tu consider sold tu. Sekatu ribu tu. Burn. Tak boleh ambil. itu betul-betul duit uh, isteri. Sebab tu kata duit isteri, duit isteri tu. Sebab kalau misal kata suami bagi kat isteri, tiba-tiba ambil balik, nanyalah kat isteri. Uh, suami dah bagi, Sampai kat tangan isteri, dah bagi kau sedia duit isteri. Isteri nak buat apa, tu hak dia. Cuma kita ingatkan jangan buat dosa. Itu je. Ha, kita dah ingatkan jangan buat dosa, tu tanggungjawab kita terlepas. Jangan bagi duit, pandai-pandai awak nak enjoy kenapa, apa. Ha, dengan kita-kita sangkut. Kita bagi dia dia, ni duit ni awak pandai-pandai guna. Jangan buat dosa, abang tak redor. Habis itu. Nampak tidak? Ha. Jadi maknanya, depan mata tengok. Depan depan mata tengok. Ha. Sebab kita pun berapa dengan orang yang high profile. High profile ni orang yang dia have money ya. Yeah? Nampak tidak? Jadi sedang jemaah yang mengkana Allah SWT. Sebab itu, kita nak menilai kehidupan ni, kita nak tengok dengan teliti. Kita tengok dipermainkan oleh perasaan tadi. itu, tadi kisah tadi, perasaan yang perkahwinan tu. Yang yang kes yang pertama saya sebut tadi, keadaan. Ha, duit. Nampak tidak? Ah ha, ini dia. Sebab itu kalau bercakap, kita Allah lalukan dengan satu situasi yang kita nampak depan mata. Kita tak nak kena sampai tahap macam itu, Tapi bagi dia pun pahala lah. Bagi dia pahala lah. Bagi dia sedar kan. Tapi kita tengok sampai tahap kita ada benda tu tapi tak boleh guna. Tuan-tuan, itu terseksa tau. Saya cakap tertugang. You have money but you can, you tak boleh guna duit tu. Ya Allah tentu arah tak ada Dan lebih parah tentuan Anda ada duit Anda tak masuk syurga Ada duit tak masuk syurga Memang lagi parah Menyesal orang kata apa Menyesal tak sudah Orang patut ada duit masuk syurga Nak Ada duit tak masuk syurga Tak boleh guna duit tu untuk ke syurga Tak boleh Ya Allah Silap bulan bukan tak boleh guna duit itu dipertanggungjawabkan malah menjadi ha, Utang, hutang liability. Menjadi beban. Kita kena jawab balik. Kau pegang duit banyak-banyak ni untuk apa? Ah sudah tuan. Pening kita jawab. Ya Allah. Kau bagi aku duit banyak-banyak rupanya untuk ni, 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 ni. Ha. Ini kadang-kadang kita duk. Oh duit nanti senang. Duit nanti senang. Kita boleh urus. Nanti sakit boleh dapat yang high. Ha, punya perubatan yang paling bagus. Saya ada satu kes. Ini saya, tak apalah. Tuan punya badan, kalau dengar tu, dia minta izin lah. Ha, nak cerita ni. Kes ni. Bagus kan kes ni? Ha, dia whatsapp saya ni. Masih tak reply lagi. Cerita dia, ha, ni, ni. Tuan punya badan ni, dengar ni, pahala lah untuk dia. Tapi tak apa, tak tahu pun nama siapa, dengar je. Dia whatsapp saya. Anak saya dah buat CT scan. Anak saya dah buat CT scan. Doktor tengok tak ada apa-apa hari ni. Tapi hari ni doktor minta air tulang belakang. Sumsum. Betul tak? Air tulang belakang. Apa pendapat ustaz? Dia minta pendapat saja. Dah rupa saya doktor lah pula kan. Tapi saya cakap lah. Dengan kebenaran dengan Allah. Saya cakap simple lah puan. Macam ni. First saya cakap. CT scan tu everything done sebenarnya. Ini bukannya. Saya tengok CT scan ni. Ini bukan hospital biasa. Dia bukan hospital biasa. Okey. Yang kedua, dia pun nak ambil air tulang belakang. Dia cakap apa? Untuk sebab nak tahu punca demam dan virus atau kuman. Nampak? Saya cakap macam ni. Uh, air tulang belakang bukan simply-simply. Saya bukan doktor. Tapi saya menjangkakan dan saya melihat. Dan ini option puan juga kan. Puan boleh bagi atau tidak terpulang. Tapi saya melihat tak ada keperluan. Sebab bila CT scan dah tak ada apa-apa. Biasa air tuan belakang ni the final stage. Untuk top up badan ke untuk apa. Tapi ni macam pelik. Mereka kata tu lah. Tapi dia kata oh, terima kasih. Rupanya ada cerita. Ada cerita. Cerita dia sebelum ini... Anak saya masuk hospital saya suka nak pergi hospital swasta. Sebab selesa. Tak leceh. Tak ramai orang. Hikmahnya anak ketiga ni masuk hospital kerajaan. Tapi rasa di hati tak ada kerusa. Er, tak mengumut, tak apa. Jadi ceritanya, tengok. Dia ada satu keadaan yang mana dah ada standard kat situ. Dah biasa pun Allah masuk kat ustaz kerajaan. Dan di situ tapi dia kata dia tak, dia tak lah, dia okey lah. Cuma awal ayat. Biasanya saya masuk setelah-setelah. Ha. Jadi bila masuk hospital swasta, dulu dia kata dia seset. Takde yang ketiga sebab yo. Kes-kes yang berat kadang, -kadang kena ke hospital kerajaan juga, tuan-tuan. memang. Nah ha. sebab depa ada authority yang full. Ha. Kena dan uh, satu benda, dia terlampau risau. Ha, dia, ayat dia, tuan punya. Bukan hospital yang salah. Saya tak nak cerita hospital-hospital yang salah ni. Sebenarnya, bila kita kaji balik, ni saya nak cerita bab bebas tekanan ni nanti. Ada kaitan dia. Saya akan linkkan dengan ayat-ayat. Saya akan kaitkan dengan ayat quran ni. Dan uh, sila nyembah, yang Muda Tuhan. Nampakkan hubung kait cerita-cerita yang saya ceritakan ni. Eh. Uh, keadaan seseorang itu, sebenarnya, dia ada perkara yang akan terkait-mengait dengan hasil nanti. Cukup jaga-jaga tuan-tuan. Hati-hati dalam bab ni. Sekarang-kadang kita dok nampak uh, keadaan itu yang menyusahkan kita. Situasi itu yang menganaya kita. Tapi tanpa sedar, dalam diri kita ni ada sistem yang sedang terganggu. Menyebabkan Allah SWT mentakdirkan kesusahan untuk kita mendapat kesedaran sepatutnya. Yang ini dalam kes ni dia nampak kesedaran. alhamdulillah. Dia kata hazam min fali rabbi sebelum CT scan tu kaki sebelah kanan anak lemah tak bergerak ustaz. Yang aktif belah kiri doktor macam-macam dok cakap, saya tetap dalam hati cakap mudarat ada pada Allah, mudarat daripada Allah. Pastu saya sapu air bacaan al hadid pada kaki anak saya, pagi esok dah elok boleh bergerak walaupun tak uh, kuat tapi dah boleh bergerak dan hari ini hari ini maknanya semalam je Malaysia dah normal macam biasa. Masya Allah, masya Allah tengok. Ha, maknanya apa? Sebelum ni, dekat sebelum ni saya terlalu takut akan doktor penyakit ada kena anak macam keraguan. Saya duduk fikir macam-macam. Nampak? Ha, Allah Akbar. Tapi bila dah ada ilmu kebenaran, ilmu akidah ni subhanallah ustaz, saya tenang. Ha, dia dah tak ada memilih. Kalau tidak, mesti dia nak. Saya nak hospital ustaz juga. I can pay. I have medical card. Nah ni masalah ni ni perkataan-perkataan tuan-tuan yang akan mengundang bebanan dan bukan bukan ada bebanan. Dia akan membuatkan kita terbeban. Ingat. Yakin surah Al-Hadid. Yakin dengan Allah. Ha bukan yakin dengan surah Al-Hadid. Betul kan tu? Yakin dengan Allah baca dengan yakin bahawa Allah turunkan keberkatan pada surah Al-Hadid. Bukan surah Al-Hadid. betul kan ya? Ha. ha. Itu pun benda-benda macam tu lah. Dia nampak simple. Kita, kita, dia macam ni. Kalau kita buat jumpa doktor, kita boleh trace simptom penyakit. Dan dalam ilmu kehidupan macam ni, tak adalah, dia tak ada lagi pengiktirafan doktor nak scan perasaan, tak scan. Tak ada. Tapi inilah ilmu Allah. Tak ada tak ada pengiktirafan dunia yang boleh iktiraf dia ni sekian-sekian. Tak boleh. Sebab ilmu ni, dia tak terikat. Cuma dia ada, kena ada lalui perjalanan sana ilmu tu kena ada. Ha, maksudnya, dia belajar dengan ada jalan dia. Mesti, kurang-kurangnya mesti kena ada jalan. Dia tak ada tiba-tiba. Eh? Ha, cuma nak itiraf macam doktor, senang doktor. Belajar bidang ni, ha, dia boleh ada uh, verified untuk tahu dia ni sekian-sekian simptom -sekian penyakit ni, penyakit ni kan. Tapi kalau berhati ni, macam mana, kita boleh detect tuan-tuan. Betul-betul boleh detect. Cakap tu terang Silap cakap, habis. Kita boleh detect, tengok cara cakap, cara fikir, cara ni kita boleh tahu dah. Hati-hati. Ah -hati. ha, tu. Sebab tu kita masuk dalam kelas ni, sebenarnya, antara benda yang paling penting yang kita kena faham adalah perbetulkan dari sudut pandang sehingga mengubah sudut pandang, akhirnya pandangan yang bersandarkan kepada kebenaran. Kebenaran. Bukan keadaan. Tadi keadaan tadi, money, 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 money. Ini ini bukan menentukan kepada penyelesaian. Ingat. Kita dah tunjukkan dah situasi ini. Dah berlaku dah depan mata. Ha, ini hati-hati. Uh, -hati. ha, CT scan tu kata sahabat kita ni bila keluar CT scan yang tak ada apa-apa apa CT scan kan detail kan keluar tak ada apa-apa keputusan Ya Allah, saya cakap. Allah tunjukkan kuasa ustaz. Doktor ni, doktor dia dia lah macam peras lah. <laughs> Andai yang tak kena. Andai yang tak kena. I think kan, dia-dia ni biasa lah. Tuan-tuan, kita macam ni. Kita tak salahkan doktor. Doktor buat kerja dia. Based on data dan based on apa yang dia tengok waktu tu keadaan, memang ini sekian-sekian-sekian-sekian. Tapi, barang dalam bukan doktornya kerja. Sebab tu dia kena ambil sampel darah, dia ambil kita sampel air kencing, kena ambil sampel air kena ambil sampel. Banyak sampel dalam nak kena ambil. Sampalah sampel tulang belakang. Baik, yang dalam tu siapa punya kerja? Simptom ya, memang penyakit akan keluar simptom. Pagi ni macam kelas, kita masuk kelas biologi pula kan? <laughs> ha, memang dia, tak macam mana tuan-tuan. Memang Allah Ta'ala tadi kan sebab tu ada semalam cakap. Ni bukan urusan dengan jin. Ya. Ni penyakit ni. Dia bukan soal main dengan jin dia tuan-tuan. Dia penyakit ni yang normal. Kita hadapi hari-hari. Okey. Baik. Jadi sampel-sampel ni benda kat dalam tuan-tuan. Sampai saya cakap waktu yang betul-betul critical case yang saya handle tu. Yang, yang cancer tu. Itu critical case. Sebab doktor kata tiga hari jalan tuan-tuan. Memang betul lah kita tak salahkan doktor sebab doktor dia based on kitab dia memang kalau sampai stage ni habis. Dia tak ada selak lah. Nak selak buku tak ada. Alamak habis ni. Habis eh? Dia cakap berdasarkan fakta dia lah betul lah. Kita lah ni orang beriman ni takkanlah kita nak. Haa dia. Kan? Ha, macam tu. Kita pun saya cakap lah kat ha, sahabat kita yang first tadi tu. Tok buku doktor tiga hari. Tapi Luhi Mahfuz tak tahu berapa. Ha, tu cara dia. Sebab tu kita sentiasa ada exit way. Malah jangan jadikan exit lepas ni. Jadikan dia lah jalan utama. Sama juga dengan kes. Ha, kes juga. Cancer juga, juga. Tapi meninggal lah. Semua yang tu. Nak cancer-cancer jumpa ni. Allah takdirkan meninggal. Yelah. Dia dah dia dah pergi critical case. Dia bukan dari awal belajar ke apa tak. Jumpa saya jumpa-jumpa dia dah macam tu. Ya. yang yang satu lagi ni yang penasihat bank negara. Dia tak nak balik rumah kan. Tapi saya bagi tahu kalau puan cakap dunia memang you dah fras. Dunia dah habis. Sakit. Nah, macam mana? Medical board. Medical board ni apa? Medical board ni apa? Ibarat macam diberhentikan dengan terhormat lah. Nah, tu masuk medical board ni, diberhentikan dengan terhormat. Dia tak ada fire macam tu, diberhentikan dengan terhormat, dapat certain-certain imam lah. Tapi medical board, masuk medical board bincang, hmm, ok, dia ni dah tak boleh, walaupun dia ada kemahiran, tapi tak boleh kita terpaksa berhentikan dia. Dia dapat medical board. Faham? Habis carrier dia, kira consider habis lah. Siapa dapat medical board, nothing lah. You, tak you, you tak boleh buat apa-apa dah. Dia cakap, ya. Yeah. Puan, Dunia habis. So terima dunia habis. Tapi adakah habis kat situ? Saya cakap. Kita ada akhirat. Akhirat ni perjalanan lebih besar. Akhirat ni penceritaan dia lebih, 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 luas. Tapi memandangkan mungkinlah. Inilah kata tadi. Bila kita dok nampakkan kebendaan, keadaan. Kita lupa kita ada satu hope yang lebih besar. Tuan-tuan, percayalah. Wallahi. Bila kita letakkan hope yang lebih besar. Maka dunia yang kecil ini Dia akan selesai Sebab harapan kita lebih besar Jadi kalau harapan kita pada dunia yang kecil Anda nak selesaikan apa? Contoh duit Anda ada harap juga kat duit Nak selesai apa? Duit kecil dengan kecil Patutnya duit Anda kena harapkan rezeki Sakit Katalah tadi Yang anak tadi CT scan Dia sakit yang dinampak Sawan Dia tadi kata sawan kalau dia mesti kata dia harapkan juga kepada katalah teknologi diharapkan kepada ubat benda ubatnya nampak depan mata saya rasa benda tu tak selesai sebab apa sebab pengharapan dia level frekuensi dia tak tinggi ingat ini dalam belajar wave ni dalam diri kita ni ada frekuensi ni orang-orang kang yang suka aura ni keluar oh, betul tak aura sat aura pantang sebut frekuensi dia panggil gelombang L L L gelombang helo -magnetic. Ha. Gelombang magnetik diri. Alibaguan lah. Saya pun lupa dah. Dia ada wave dia tu. Gelombang tu ada. Allah buat. Sebab tu kan. Kadang-kadang kalau kita pegang apa-apa dia. Ning. Kalau orang lah. Dia humming ada. Dia ada. Kita ni memang. Apa yang ada dekat luar. Ada kat dalam badan. Ha. Tapi tak payahlah nak kaji sampai ke tahap-tahap yang pelik-pelik tu. Ha. Tak payah kaji macam tu. Sebab kita kan disuruh kaji macam tu. Hmm. Okey, baik. Sebab sistem manusia badan ni memang di luar kajian yang dahsyat. Sebab manusia ni the masterpiece. Dia sampai tu lah macam contoh. Di mana? Korea ke China? Saya tak faham. Yang sampai kaji nak hidupkan manusia balik. Hmm, sampai tahap macam tu dia boleh kaji. Memang kalau manusia ni, dia sampai dia ada satu kelebihan yang dahsyat. Sampai dia dapat, ini eh, boleh hidup balik ni. Ah. Ah, bayangkan. Memang manusia ni memang hebat. Okey, baik. Jadi... Bila kata dia harap kepada benda, frekuensi dia rendah. Low frekuensi. Bila frekuensi ni low tuan-tuan, ingat eh. Udara yang ada di sekeliling ni, satu. Keduanya, ha, ni dia panggil lagi, kan sebut lagi kan, oh, law of attraction. <laughs> dia suka menolak kata perkataan ni. Hidup. Dia, oh, kan aku dah cakap dah, law of attraction. Dah tak? Ni bukan law of attraction. Ini kita panggil apa? Sunnatullah. Ha, saya nak sunnatullah. Bila kita pengharapan kita tinggi, harap kita tinggi ini, maka baru dia selevel dengan ketinggian apa yang kita nak tadi. Sembuh tu tinggi. Sembuh ni frekuensi dia tinggi. Dia bukan frekuensi rendah. Sebab tu orang yang rendah, lambat sembuh. Bukan kata Allah tak sembuhkan. Tapi Allah dah buatkan satu sunnatullah. Orang yang frekuensi dia tinggi, orang orang kata dalam pengajian psikologi dia panggil oh kita kena keluarkan vibrate vibrate <laughs> vibrate ah ya perkataan orang biasa guna vibrate work uh, kata, wah kita kena happy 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 bukan itu dia bukan sekadar happy itu perasaan baru dia dari dalam dia panggil penyerahan uh, dia panggil satu kesedaran uh, dari dalam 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 dia dia punya ni tak ada alat yang ukur. Setakat dia sebab tu orang tak boleh nak ukur alat ni. Tak ada. Takkan ukur stres perasaan ada. Tapi untuk ukur dari dalam tak ada. Ah, ha, tu tak ada. Jadi bila kata naik saja pengharapan tinggi, tinggi ni, tinggi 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 baru kena dengan frekuensi sembuh. Pum kena. Baru kena tuan-tuan. Sebab tu bukan kata Allah tak sembuh lambat semua. Dah tak? Sembuh ni ada. Rezeki ada. Sifatnya kekal kerana sifat Allah. Bukan sifat kita. Tapi kita rendah. Kita rendah malah lebih bahaya. Ini dalam perbahasan su'uzan. Suang buruk dengan Allah. Kita rendah sebab kita dah dipermainkan oleh sakit. <Sess> sakit. <Sess> sakit. Ha, nampak dah dipermainkan tu. Atau dipermainkan dengan duit. Aku ada duit. Ha, tak, tak risau. Ala, is okay, kita kan ada medical card. Why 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 are you so worried? Cik, dia punya dia punya uh, confidence dia tu. Why are you so worried? Well, kita dah carom dah. Ha. Ah. Ah, ha nampak, seorang ni dia bermainkan dengan ketakutan keadaan. Seorang ni dia pinggan perasaan yang confident dia dengan uh, all the facilities, all the medical card term and all the those thing, oh dah ayat dia kan. <laughs> pasal London. Hmm. Ah, dia frekuensi rendah. Sebab itu macam tadi, ada ketika yang makin dia, ingatkan makin tinggi teknologi, makin sembuh. Kenapa makin tinggi teknologi, makin banyak penyakit? Buat kaji terbuka. Terbuka sikit buka. Kenapa, kenapa bila kita teknologi canggih, macam tadi CT scan, zaman dulu tak ada mesin yang secanggih itu. Zaman sekarang makin canggih. Tapi penyakit dia, Hai, boleh tahan. Sebab apa? Sebab dia punya saya guna pakai frekuensi tak selebel. Tak selebel, makin canggih bimbang-bimbang, makin hilang kebergantungan. Makin hilang pengharapan. Sebab tu orang dulu payah sikit nak kena-kena sebab benda tak ada nak pergi hospital, payah nak pergi klinik, payah agak tok mudim saja tok mudim agak makbidan, mak bidan mak, masih sebesebi payah akhirnya apa janganlah sakit janganlah sakit payahlah ya Allah janganlah apa. lepas tu agak ke Allah ya Allah sembuhkanlah ya Allah anak-anakku jagalah anak-anakku ni ya Allah apa ap, ap, apa pun tak ada ni ha nampak apa pun tak ada ni Bekaki ayam, kena hujan, kena panas Ya Allah, Nampak tidak? Sekarang, eh, don't worry. Don't worry. Don't worry juga. Tapi, ingatkan dah, don't worry tu dah tenang. Ada Allah dah. I have thing. <laughs> Aku ada benda. Don't worry. Hospital dekat. Ha, nampak? Don't worry. Hospital dekat. Hmm. Unggah, tuan-tuan. Habislah. Yang dulu, orang dulu hospital dah lah. Jauh nak pergi sementara nak pergi tu sembuh dah. Saya <tuh> ajak dia. Ada seorang tu cerita, ustaz saya demam, ustaz nak pergi klinik, ustaz Q-nya pasal. Q tu sembuh dah. Ah, perjalanan seseorang tu nak nak membawa anak, nak ambil bas dengan kereta dulu susah dapat. Tuan, -tuan. Bukan senang-senang, get grab pun tak ada, put panda pun tak ada. Allah Akbar, payah sebesebi payah. Rupanya dalam payah, bukannya makin susah tapi dia punya uh, immunity system, dia panggil sistem dalaman walaupunlah luaran tidak secanggih sekarang tapi dalaman mereka canggih tuan-tuan. Dalaman orang-orang dulu lebih canggih daripada orang sekarang. Anak-anak dulu ramai tuan-tuan. anak sekarang contoh cerita bak anak. Anak-anak orang dulu tengok tok Nyang kita boleh je hidup dengan segala kekurangan yang ada. Anak-anak sekarang Segala fasiliti yang ada tu yang payah. Ah, ha, tu yang payah. Dulu lima, enam, tujuh, lapan. Duduk rumah kampung. Makan, bertanam ke tepi. Nak ambil air, ambil kat sungai, kat perigi. Nampak? Mainan pun main baling ting-ting lah. Baling tong, baling tin, baling selipar, baling semua baling lah. Semua benda nak dibaling lah. Ha, orang dulu-dulu main, main. Ha, tak tahu nak jaga anak. Cek suhu pun tak ada. Nah, sekarang ada tent, Ya <tid> nah, nak demam tu. Tit. Alamak mudahnya. Nak cek oksigen pun tak ada sekarang. Dulu nak cek apa? Apa benda pun tak boleh cek. Asal demam ambil kain, perah, letak kat ni. Ya Allah nak sembuh nak ya. Nak sembuh nak ya Allah. Munajat ya Allah sembuhkanlah anak aku ya Allah. Yang paling dahsyat panggil tu imam. Ah, tu imam datang tuan-tuan. Imam anak saya ni demam tu Imam doakan to Imam. Ha anak saya ni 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 ah ha, nampak hubung kaitnya. Kita ni tak berapa nak jadi bocek tu Imam. <tid> tak berapa nak jadi bocek Ustaz. Itu pun cakap Ustaz pun boleh ke Ustaz? Em, bo boleh ke? Ada ke lagi tu? Nah ha, on dulu, dulu tidak cuba tengok. Nah. Ha. Ini kita cerita bukan kata nak salahkan. Ingat, ini saya buka ni biar kita terbuka fikiran sikit. Jangan sampai tertipu. Tajuk apa kita? Jangan dipermainkan. Jangan dipermainkan oleh keadaan dan perasaan. Ha. Ha, jelun. Ya, ambil segala daun disapu. Ha. Tapi ceritanya memanglah berkadaran dengan teknologi. Sekarang teknologi makin canggih. Bukan kita Islam tidak tidak apa orang kata apa menungkah tidak menentang kemajuan malah kena ingat Islamlah yang membawa kepada kemajuan. Ibn Sina. Zaman dulu tak ada CT scan. Kenapa boleh tahu benda ada dalam? Nah, nampak. Zaman Muhammad Al-Fatih. Teknologi peperangan yang canggih. Pakai meriam. Kesultanan Melaka. Canggih tuan, tuan. Kita bukan kata berbicara soal mundur ni. Salahuddin Al-Ayubi. Pedang Salahuddin Al-Ayubi ni. Sampai sekarang mereka buat kajian. Apa komposisi campuran pedang Salahuddin Al-Ayubi. Ha. Salahuddin Al-Ayubi menurun. Ambil daripada ilmu Nabi Daud AS. Buat besi. Canggih tuan-tuan. Wallahi orang beriman sangat canggih sampai perempuan canggih orang beriman ni saya nak bagi tahu seorang yang pakai kereta McLaren McLaren lah mahal McLaren horsepower ni 500 700 horsepower tuan jangan main orang beriman yang betul-betul dahsyat ni tuan makam sampai waliullah tak perlu pakai McLaren sebab apa bismillah dia sampai Ha, janganlah nyampakan pakai McLaren pandang Pakcik-pakcik mana Apalah pakcik ni hidup sekarang Kita kena rajin pakcik Kalau saya boleh Kenapa pakcik tak boleh Amboi... Oh, ah ha, Pakcik tengkau ni Pakcik tu pegang sikit kereta tu Tak boleh start je ni Jawab man ha, tu. Pegang sikit tak boleh start kereta nanti kang Jangan Sampai tahap dunia ni tak diperlukan Punya canggihnya orang beriman Ha. sebab itu orang beriman ni dia kontrol dunia dia create dia develop bila sampai satu tahap kita dah terperangkap dengan keadaan terperangkap dengan sistem pemikiran ortodok yang jumut yang terikat dengan uh, permainan kita sibuk kita nak lari daripada sistem-sistem mereka -sistem ni walhar pemikiran kita masih dijajah dan ditarah dengan konsep pemikiran yang tidak bertuhan sebenarnya konsep pemikiran yang masih apa belata ber, ber, belakangkan kebendaan tanpa sedar sebab itu kita akhirnya dimainkan balik dimainkan balik oleh keadaan tu sebab tu kena keluar daripada kejumudan ini hmm? dia kontrol sebab apa contoh kita tengok bagaimana Nabi Sulaiman alaihi kontrol dunia sebab tu kalau kita lihat memang dalam proses uh, Allah SWT menjadi kawan beriman. Ini prosesnya memang daripada dunia ke syurga. Dunia berjaya masuk syurga. Ha, atau proses dia. Bukan dunia gagal. Dunia bukan tempat untuk gagal. Dunia tempat untuk berjaya. Awardnya di syurga. Dunia tempat untuk berjaya. Awardnya di syurga. Bermasuk kat dunia dah berjaya dah. Maksudnya, dia boleh hadapi dunia ini. Kalau yang berjaya tu, berjaya dengan keadaan yang dia tidak dipermainkan oleh dunia. Bermaksud dia berjaya. Ha. Akhirnya awardnya di syurga. Sebab kehebatan orang beriman ni, tak ada benda dunia yang boleh setanding dengan dia. Jadi, tandingannya adalah syurga. Ha. sebab contoh, kebahagiaan bagi orang beriman. Dia bahagia. Jadi, tak ada benda dunia yang boleh lawan kebahagiaannya setelah dia dapat bahagia yang dijanjikan oleh Allah yang ini melalui amalan. Jadi, barang-barang dunia ni biasa je bagi dia. Tapi dia ada. Dia ada kereta mewah katanya. Atau dia tak ada pun tak kisah. Ada pun tak tak jejah dia. Sebab dia dah dapat satu kebahagiaan yang mana bahagia bahagia ni dia tidak boleh disamakan dengan dunia. Tak boleh. Dia punya keadaan dia terlampau langit dengan bumi tuan-tuan. Ha, kita masih mencari-cari lagi apa yang boleh membahagiakan kita. Orang beriman, dengan keyakinan tadi dengan amalan yang sempurna, maka Allah bagi dia bahagia dan bahagia ni telah sempurna di jiwanya, wa wa masawaha. Kemudian dunia ini hanya diurus dan dikontrol dengan baik. Itu saja. Ini hebat. Ha. ha. Jadi sebab tu tak ada istilah gagal di dunia sebenarnya. Orang beriman tidak gagal. Orang beriman tidak rugi. Nah, okey. Ha, jelas kat situ. Jadi sidang jemaah yang mulakan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat eh. Kesimpulan kita ni kalau kita lihat kepada bebas tekanan ini pertama melihat pada sudut adakah orang beriman ini akan tertekan dan terbeban Jawabannya tidak. Jawabannya tidak. Orang beriman tidak akan tertekan dan terbeban walaupun keadaan itu penuh dengan tekanan dan bebanan. Konsep ini macam tempoh hari kita cerita Maksudnya adalah Semua konsep tekanan dan bebanan ni Itu adalah dari luar Konsep tekanan bebanan ni dari luar tuan-tuan eh? Dia dari luar Menekan ke dalam Dia menekan ke dalam Ni dalam Tekanan dan bebanan itu semuanya sebenarnya duduk di luar. Tekanan, bebanan. Dan ini kita namakan tanggungjawab, mukallaf, taklif. Tekanan dan bebanan ini dipanggil sepatutnya tanggungjawab. Baik. Jadi maknanya, tekanan dan bebanan ini syaratnya adalah saya dah bincangkan tempoh hari. Kita syarat dia kita kena terima tekanan, terima bebanan. Ayat dia terima. Terima ta tanggungjawab, terima tekanan, terima bebanan. Dan ini perbahasan tentang takdir. Terima susah, terima senang. Baik, soalan yang seterusnya, bagaimana nak menerima? Sekiranya dalaman ini kosong. Sebab menerima itu adalah dengan dalaman menerima dengan hati maka dalam inilah proses yang mesti kita kena jaga kita kena jaga dalaman ini inilah dia dinamakan tadi kita letakkan kepada keyakinan dan kepercayaan maka ini kita akan bawa dia kepada perbahasan yang lebih jelas iaitu akhirat Dan akhirat ni perbincangan orang beriman dan takwa. Tolak tepi tak mau cerita yang lain tuan-tuan. Siapa masih berbicara soal tekanan bebanan itu dengan luaran, dia dia sebenarnya tidak menyelesaikan apa-apa masalah. Berbalik kepada syarah saya tadi. Jangan nak convince. Tak boleh. Kalau dengan saya memang tak boleh lah. Tak terconvince lah sebab macam mana nak convince kalau kita dah tengok benda tu berlaku depan mata. Nak konvi, you kena ada ni, you kena ada ni, baru you okay, you okay, no. You ada ni baru boleh selesai, tidak. Ha. Baik. Jadi cerita dia, iman dan takwa Atau dipanggil hamba yang salih. Hamba-hambaku. Maksudnya, menerima menjadi hamba. Ingat hati ni dia kena latih menjadi hamba. Hamba dan humble. Humble. Ha, ni hati ni. Kalau anda nak menerima kaedah menerima tekanan, nak bebas dan tekanan dan bebanan, ingat tekanan bebanan masih ada tapi anda bebas daripada tekanan itu sehingga anda boleh kontrol. Hati itu dia kena jadi humble. So, saya cerita lagi tentang tadi, I have money, I have itu, I have ni, no. Bukan itu isu dia. Ha, nanti, kalau tidak, you akan lebih worse nanti, kan. Sebab banyak benda yang kita kena uruskan ni, melibatkan luaran. Luaran itu raib. Tekanan, bebanan tu raib. Banyak memang kat luar. Benda datanglah, penyakit datanglah, semua kat luar, bukan dalam. Dia bukan datang dari dalam, tuan-tuan. Dia tak ada dari dalam. Dari luar. Cuma, isunya dalam kita. Dalam ni ada masalah. Akhirnya menyalahkan orang luar. Menyalahkan inilah orang dengki. Uh, antar sihir pemisah lah. Antar itulah. Antar inilah penyakit pun datang lah. Apalah. Sebenarnya kami happy. Tak ada. Kalau kena hancur berkecai. mana dalam kosong. Itu je. Jadi ini masa untuk membuktikan anda berisi. Ini nak membuktikan berisi atau kosong. Ha, ni, dia, dia, berisi ni. Ini berisi ni. Ha, tu dia. Baik. Dan Allah lah yang akan pastikan berisi ke tidak. Maka sebab tu diuji berkali-kali. Susah, senang. Susah, senang. Susah, senang. Itulah ujian. Dah susah, senang balik. Dah senang, susah balik. Allah nak tengok. Apa pengajaran daripada susah dia? Nak tahu? Allah bagi senang. Hai, senang ni lupa lagi. Allah bagi susah balik. Tengok, lah luka. lupa lagi, senang balik. Pusing-pusing hmm, macam tu, rotation. Ha. ha. Baik. Jadi, sedang jemaah yang mengatakan ta'ala, sifatnya itu adalah hamba yang soleh itu adalah hati yang humble. Ini dirakamkan dalam Al-Quran, tuan-tuan. Kita boleh rujuk dalam surah Toha ayat 77. Surah Thaha ayat 77. Dan nak bagi tahu orang beriman dia walaupun berada daripada kemuncak tekanan paling worst scenario. Kita ambil kisah ni tuan-tuan. Ni kisah yang paling worst scenario. Dan juga ada kisah lain. Tapi ini antara salah satu kisah. Ini kisah Nabi Musa AS. Dan sudah pasti kisah Nabi Muhammad SAW ada. Nak dibunuh. Ini, ini kita ambil kisah Nabi Musa ni sebab ada rujukannya dalam Quran ayat 77. Dan sungguh kami telah wahyukan kepada Musa pergilah bersama hamba-hambaku. Ha, nampak? Pergilah bersama hamba-hambaku. Ia sebahagian pada Bani Israel pada malam hari. Dan pukullah. Buatlah untuk mereka jalan yang kering di laut itu. Engkau tidak perlu takut akan tersusul dan tidak perlu khawatir akan tenggelam. Oh, nampak? Waktu ini Nabi Musa dan menjalankan tugas untuk berdakwah pada Firaun dan Firaun geram dia nak bunuh Nabi Musa dan pengikut-pengikutnya maka Allah suruh lari Allah suruh tau bukan Nabi Musa yang lari Allah suruh lalu dalam lari tu stuck dekat laut ni kisah ni tuan-tuan okey dalam kisah ini secara logik anda nak lari mana laut tuan-tuan tak ada jalan kenapa Allah buat kisah ini sebab inilah nak nampak kuasa kalau tiba masih ada jalan tak ada nampaklah kuasanya di sinilah terbelahnya laut dan Allah kata jangan takut jalan takkan tenggelamnya tengok laut siapa siapa jaga laut ha dan hamba-hambaku yang selamat ni lah hamba-hamba ku. Hamba-hamba ku. Baik. Maksud hamba-hamba ku ni, kalau rujuk dalam... Uh, Asy-syu'ara ayat 63. Asy-syu'ara ayat 63. Ha? Huh? Hamba-hambaku ini adalah hamba adapun Allah kata dan suara al hamba-hamba Tuhan yang maha pengasih itu ingat yang berjalan di bumi dengan rendah hati. ha nampak wa ibadur Rahman. wa ibadur rahman allazina yamshuna wahai bapa, wahai bapa, wahai bapa, wahai bapa, wahai Adapun hamba-hamba Tuhan yang maha pengasih itu adalah orang yang berjalan di bumi dengan rendah hati. Rendah hati. Yang dapat pertolongan Allah ni rendah hati tu tuan. Itu tadi hamba Dan dia tak suka berbalah. Allah kata apa ni? Dan apabila orang-orang yang menghina dia. Allah kata dan apabila ada orang. Dalam ni kata jahilun. Orang bodoh. <laughs> dan apabila orang-orang bodoh menyapa mereka dengan berkata-kata yang menghina. Mereka mengatakan qalu salama. Dia tak ada. Eh, kau ingat aku apa? Aku ni lekeh sangat ke? Ha? Eh, aku ni wanita berkejaya lah. Amboi. Eh, anak nak juga tu. Ada duit sendirilah. Ha? Pantang kena cabar, cik. Ha? Ingat lekeh sangat ke? Hmm. Rendah hati sama tu hamba. Rendah hati tawaduk. Perkataan je beza. Om, putih ni. Om putih ni humble. Ha. Tapi dalam kata ini hauna hauna yamshuna alal hauna. Lembut datang jalan. Macam tadilah. You have money but bukan money yang you nampak. you tak payah don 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 worry about money. Tak right, ada right. itu cakap orang sombong. Hati-hati, cakap orang sombong. I have my, my I have Uh, itu i have ilmu I have, i have i have experience for this hmm itu memang memang tak selesai masalah tuan. Ini ni kaitan dia. Rendah hati laut terbelah tuan-tuan. Anda rendah hati sakit ya Allah ya ya Allah aku jahil aku tak tahu pun engkau sajalah segala-galanya. Ya Allah tolong bukakan jalanmu ya Allah. Ha, bukannya nampak benda dulu Kita dah bincang sebelum ni Bila sakit nampak sembuh Sembuh tu Allah Bukan nampak pil Nampak ubat Nampak lambang logo KGM Logo ini Sakitnya nampak Allah dulu Surrender Rendahkan hati memang aku layak kena gini jangan, jangan timbulkan sikit pun hati tu tak suka Kadang-kadang ha, inilah satu benda ni sekarang kita tengah sihat, kita memang senyum. Tapi tunggu tengah sakit. Kita punya menyampah dengan sakit tu. Kau tak kena bolehlah. Ha, kita punya menyampah sampai. Kau tak kena boleh cuba kalau kau kena. Ha, jangan tuan-tuan. Jangan. Jangan. Ni, ni bersiap si dia ni. Jangan kena benda-benda yang tak suka. Kita zahirkan benda tu tak suka. Walaupun benda tu tak sepatutnya kena memang, siapa nak sakit? Siapa nak sakit? Ada orang doa, Ya Allah bagilah sakit. Tak ada. Semua doa siap Nabi ajak. Allah maafi ni, Ya Allah sihatkan aku. Tup-tup Allah bagi sakit. Jangan buat muka Walaupun sakit sangat. Ya Allah sakit. Ya Allah sakit, Ya Allah. Training lah. Dan jangan tengok orang sakit menyakitkan. Ish. Nyusahkan. Apa <laughs> satu? Orang yang sihat. Eh, nyusahkan. Jangan. Jangan ada lintas. Tengok orang sakit, kita tak suka. Dan yang tadi tu orang sakit. Tapi ada jenis sakit yang kita tak suka juga. Apa? Dia ni buat muka, marah-marah. Ah, -marah. ha, kita marah. Kalau dengan saya macam tu. Jangan main-main. Awak dah sakit, tolong rendah hati. Tolong rendah diri. Jangan sombong. Ha, kadang <laughs> Dah sakit pun kena marah juga. Ha, sebab apa? Dah sakit-sakit pun nak tunjuk act lagi. Dah sakit-sakit tu rendah hati, rendah diri. Jangan nak kembangkan lagi. Dah sakit dah. Yelah, okey, okey, okey. Jangan nak, jangan ada. Ha, dia tunjukkan macam itulah, tak suka, inilah, ha, banyak cerita je. Ha, jangan. Tapi ni semua berlaku apabila kita sekiranya kita time sihat tak ada apa-apa pengisian ini yang saya cakap ni ini yang bila kenderaan tu berjalan menuju sakit nanti terhenti keluarlah segala bala yang keluar tu nanti hati-hati tolong dah sakit rendahkan nanti kita dah susah rendahkan hati turun habis-habis turun rapat ke bawah tuan Allah nak itu pun. Ha. Hmm. Jadi sidang jemaah yang mulia Allah tengok dan di, dan tertekan itu berlaku bila kita tidak jadi dua golongan ini yang seperti Nabi Musa AS dan Al-Syu'ara ayat 63 ni hauna yamshu na, na alal hauna dengan lepas ni tentu jalan dengan hauna dengan rendah hati kalau tidak kerana Allah aku tak boleh pakai kereta ni kalau tidak kerana Allah aku tak boleh dapat semua benda ni please ha. Macam mana Ustaz nak bagi saya teringat? Jangan lupa. <laughs> Puan, Puan Nur Rasmatin. Boleh lupa tak kalau tengok? Saya cakap, kalau tengok boleh lupa tak? Tak kan? Kalau tengok boleh lupa? Tak. Masuk maksudnya tengoklah selalu. Tak lupalah. Ha, tengok. Sebab tu belajar dalam pengajian ni tengok. Membenarkan melihat tengok. Apa yang tengok Ustaz? Tengok semua ni dengan nama Allah. Tak lupa insya Allah. Kemudian kita syarahkan dia. Melainkan kita tak nak tengok dengan nama Allah. Tengok dengan nama kita. Tak tak apal Ustaz. Dia bukan soal apal. Faham. Dah datang semua benda ni dengan nama Allah lah. Bukan dengan nama kita. Kita dulu tak ada pun kat dunia ni. Dah kita boleh dapat semua. Dapat suami, dapat anak, dapat semua. Nama kita ke? Nama kita pun lepas tujuh hari baru dibagi. Itu pun terkebir-kebir juga nak bagi nama. Cuma kalau tak ada nama. Apa nak dinikahkan? Apa puan uh, ini siapa nama pengantin lelaki ini siapa nama? Hamba Allah. Allah tawaduknya kamu. Sukuk hamba Allah. Dak kena ada nama ni. Tak apa. Tengok eh. Bab tadi puan kata macam mana nak ingat. Saya nak cerita saya nama je. Ini batang tubuh. Katalah. Ha? Batang tubuh ni boleh dapat semua sebab nama je. Cuba kau tak ada nama. Apa yang ada pada batang tubuh ni? Walaupun dia ada. A, tak ada IC. Tak ada nama. Nama tak ada. Apapun sebenarnya, dia susah nak busan. Tak nama. Tak ada istilah pemilikan. Nak kahwin pun tak ada. Contoh. Adalah suami. Allah lovingnya lah suami ni. Suami ni. Suami ni boleh kahwin sebab ada nama lah. Cuba kalau suami tu tak ada nama. Ni Tok Hadi nak kahwin ni tadi. Nak nikah kan. Isteri dah tersipu-sipu kat belakang Tersipu-sipu, tersipu-sipu ni dah. Nak kahwin lah ni nak kahwin. Sekali Kadi kata. Nama siapa? Uh, Hamba Allah. Tak boleh ni kena ada nama. Tak apalah hamba Allah. Beginilah pakai nama saya dulu dah. Tok Hadi pakai nama dia. Dah. Walaupun pengantin perempuan ada kat depan. Pengantin lelaki Tok Hadi. Pengantin lelaki tak ada nama. No name. Ni bukan kata tak ada IC, nama tak ada. Tak ada IC, boleh tahan lagi. Tak ada nama. Apa nama pengantin lelaki ni? Tok Imam kata, <tuh> Pengantin lelaki apa nama? Tak ada nama, Tuan Imam. Tak ada nama. Apa ada nama? Kita nama ni fitnah. Allah, kamu ngaji mana ni? Hmm. Dah nak kahwin ni, nak pebuh nama siapa ni? Tak ada nama, Tuan Imam. Ginilah nama anak dulu dah. Agak-agak jadi isi siapa? Jadi isi tu Imam lah. Jadi ha. Jadilah isteri tu Imam. Yang isteri tu pula Oh, Boleh lah tu imam pun tu imam lah. Hah? Jalan. Bukan tak ada duit tau. Tak ada nama. Ha, sebab tu orang kejar nama. Kejar nama dengan apa? Kejar nama dengan duit. Kejar nama dengan apa? Dengan kedudukan. Oh, kedudukan. Nak cari kedudukan nak ada nama. Allah tarik nama tu apa tu? Oh, orang ternama ni. Apa orang ternama? Oh, ustaz cengih ustaz. Kan? Tak ada lah kadang-kadang kita macam ni. Kita jangan salah guna. Bila salah guna ni, Allah marah. Jadi saya kena zahirkanlah kemarahan tu. Takkanlah kita nak cakap benda sama je kan? Cari nama dengan apa cari nama? Cari nama dengan popular, cari nama dengan rupa. Oh, ada rupa saja cari nama. Popular. Cari nama dengan duit. Ah, ha, biar tak rupa. Yang penting ada duit bergaya. Yang buruk pun jadi cantik untuk orang. Bercakap ha. batil. Banyak kata-kata batil yang keluar. Hmm. Ya, betul. Nama tu pun ilham Allah bagi. Hmm. Ha. Kalau tak ada Allah bagi ilham nama, bubuh apa? Ha, jadi, nama. Jadi, sekarang ni, bila kata tadi, macam mana tak nak lupa Ustaz? Dah, nama Allah belaka kan? Macam mana boleh lupa? Ha, nah, tu dia. Dengan nama Allah lah. Dengan nama Allah lah kita ada nama tu. Kalau tak kerana nama Allah, tak ada nama kita. Anda tidak? Mesti bermula nama Allah. Nama kita ni kemudian. Nama Allah huwal awal wal akhir wal zahir wal batin. Bermula kita tiada. Bermula Allah itu dengan ada dan selamanya. Ha, awal tanpa ada permulaan Akhir tanpa ada pengakhiran Dah kita Kita bermula dengan tiada Dan berakhir dengan tiada Bermula pun tak ada Akhir pun tak ada lagi Nampak tidak? Jadi selagi mana ada nama Lagi tu kita ingat Allah bagi nama hmm. Dan tuan Jadi uh, Sikit lagi okay, Kesimpulan Surah Tauhah ayat 124 Tauhah... Ayat 1, 2, 4. 1, 2, 4 ni... Allah cerita tentang... Qalah bita minha jami'an ba'dukum li ba'din... Oh, minta maaf. Wa man a'rada'an zikri fa'inna lahu ma'ishatan dhungka. Ha. Dan barang siapa berpaling dari peringatanku. Berpaling... dari peringatanku. Ini kata kunci. Wa man a'rada 'an zikri. Ayat dia a'rada 'an zikri tentang ingat tadi. Zikir. Fa lahu ma'isha dia akan menjalani kehidupan yang sempit. You are in trouble. Ini satu warning tau. Tengok in English punya translation, you will be depressed. Kamu akan melalui kehidupan yang sempit. Dan kami akan mengumpulkan pada hari kiamat dalam keadaan buta. Allahu Akbar. Tuan-tuan, sempit-sempit rupanya kerja Allah. Allah yang lapang, Allah yang sempit kan. Berpaling dari ingat. Contoh, sakit, tak ingat, dia pergi ingat ubat. Ini berpaling tidak? Saya nak tanya, kalau orang sakit, pergi ingat ubat, berpaling atau tidak? Oh. Nah. Dah lah ingat ubat satu, bila sakit saja, dia lumpuh, dia hilang taat. Dia hilang taat, dia tak nak taat. Dah sakit, dia bagi alasan. Ini yang menyebabkan sakit dia makin terhimpit. Patut sakit, ingat Allah dulu sembuh. Naik ke atas. Bila sembuh, taat. Jangan jangan sampai hilang. Lepas tu pergilah cari ubat. Ubat ni adalah option untuk badan. Tapi untuk sakit, itu sembuh dengan taat. Tuan-tuan, tolonglah. Benda-benda macam ni, anda ceritalah macam mana pun. Takkan boleh lari daripada sunatullah ini. Jangan kita nak bersembang mendabik dada lagi. Lah. Tak maaf cakap. Jangan. Oh, tak, tak, tak. Kita kena ada ubat dulu. Hmm. Dia nak juga cakap kena ada ubat dulu baru sembuh. Tak nampak ke sekarang ni apa yang berlaku? Allahu Akbar. Berpaling, sakit, susah. Bila susah, lagi satu. Bila susah, dia berpaling, dia nak senang. Berpaling dia nak. Berpaling lah tuan-tuan. Susah je nak senang. Patut susah-susah. Pergi dulu. Jaga segala ibadah. Sebab tu jangan kata Kadang-kadang kita tengok susah tu kan Dia nak senang Dia nak senang Dia bukan nak senang lagi dah Dia nak senang je Nak ada depan mata Nak senang je Nak yang senang-senang je -senang dia. dia bukan nak susah-susah Contoh nak ibadah ni susah dia nak yang senang. Kau boleh, tak apalah solat. Kemudian-kemudian tak apa. Nak suruh. Kalau Ustaz kena baca ke Ustaz setiap malam Al-Hadid. Oi oh, payahlah ustaz. Lah ustaz nak kena baca ke ustaz? Eh payahlah ustaz. Dia nak senang, nak kerja senang, nak lari daripada ibadah, dia nak pergi kerja senang. Saya malas nak pergi pingin nak lah zikir-zikir ustaz. Saya cari doktor je lah ustaz. Ada tak doktor-doktor yang bagus sikit? Saya ustaz. You are you are not in the line, okay? Homeboy. Dia, you are not in the line, okay? Please give the all the expertise talk about this. Okay? Tak payah nak don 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 saya buat the zikir-zikir ni nanti. It's okay. But zikir I know. I know myself. Oh boy, cakap bahasa London semua keluar. Okay lah, okay lah. Up to you lah. Talk to my hand. Up to you. Simple lah. Yeah. ya Allah Ustaz, saya ni macam mana Ustaz? Okay, baik. Kamu kena buat giri ibadah. Tapi bukan sebab nak senang ya. Oh, bukan nak senang. Sebab apa? Sebab supaya ingat Allah balik. Ha? Baya kita ni biar balik ada ada akai sikit. <laughs> sebab tu ustaz. Boleh ustaz ustaz. Kalau baca Yasin saya nak sembuh Covid. Hmm. Baca Yasin bukan untuk sembuh Covid. Baca Yasin tu nak pak ridha Allah. Ha baca. Jangan nak sembuh tak baca pula. Ha, ustaz boleh ke baca surah Al-Hadid ni saya nak sihat? Baca surah Al-Hadid bukan nak sihat. Baca surah Al-Hadid untuk dapat ridha Allah. Allah reda nak sihatlah dia. Faham? Anda sihat tak baca surah Al-Hadid? ini yang berlaku dia rela ala malas nak pergi pergi nak bersolat selawat dia pula nak berzikir-zikir dia pula malas dah susah malas dah lah susah malas pula tu ini nabi cukup tak cukup nabi tak nak betul tu Nabi ajar doa, Allahumma ini a'uzka minal hammi wal hazan. Jangan lemah, jangan malas. Jangan sedih. Malas ni. Malas nak zikir, Oh lah, payahnya. Masa nak zikir susah hati. Kalau yang ni nak senang rajin pula. Ini berpaling tuan-tuan. Sebab itu sempit itu. Sempit itu. Jangan tertipu. Sekarang ni susah itu kita ikhtiar untuk senang. Tak ada masalah. Bukan kata kita merelakan susah tidak. Kita tidak merelakan, maksudnya kita tidak serah diri pada susah. Pertama, kita terima susah dan kita berpaling kepada kebendaan. Jangan susah, fikir nak senang. Dream come true. Create dream. Dream demi dream. Jangan. Susah terima. Ikhtiar sekadar yang dibenarkan. Jangan beria-ia sampai hilang ibadah. Ada orang susah, sampai hilang ibadah masa nak baca surah hadit tak ada nak berzikir tak ada nak dengar kuliah macam ni pun tak ada so busy you know so busy why why so busy sebab susah sebab susah sibuk Okay, faham Okay, sedang selang masa sikit eh dah senang dah jom kita join eh susahlah sekarang ni pekerja ai ramai Dulu tak ada, sekarang ni ada 50 orang. Macam-macam perangai, you know. Oh, you know dah. Seorang perangai macam ni, seorang air, susahlah nak tinggalkan. Ai, 50 orang pun dah susah nak tinggalkan. I think kena tambah lagi 1000 orang lah kot mungkin. Okay, I wait you, tunggu 1000 orang. Tengok 1000 orang, ai. Oh, makin besar masalah. 1000 orang, you know. You know lah. Huh? You know lagi. I don't know you lah. I don't know you lah. You better watch out lah. Ha, tu dia. Time susah, you bagi alasan lagi. Dan senang pun alasan. Ha. Ini yang jadi masalahnya. Ha. Lepas tu sibuk keluar macam-macam perkataan yang mengundang lagi murka Allah. Baik, jadi sedang jemaah yang Allah SWT. Lah. Ini kaedah dia. Uh, ingat, Susah tetap ada, senang tetap ada, sakit tetap ada, semua tu tetap ada. Tapi ceritanya, kita dah tanggalkan satu beban yang besar untuk menanggung susah itu. Akhirnya kita berjaya menghadapi kesusahan, berjaya menghadapi kesakitan dengan kefahaman yang bersandarkan keimanan. Maka bila kita hadapi dengan cara begitu, pelahan-pelahan perkara itu akan berlaku dan berlangsung dengan baik insya-Allah. Jangan takut dengan keburukan selagi mana Allah yang Maha Baik mentadbir setiap keburukan yang ada. Allah memegang ubun-ubun bagi setiap keburukan. Kan baca siapa Hizib Imam Nawawi? Allah yang memegang setiap ubun-ubun. Ingat, yang kita takut adalah diri kita yang buruk memburukkan keadaan lagi. Ah, diri kita yang buruk memburukkan benda yang dah baik. Selagi mana di bawah pentadbiran Allah yang Maha Baik Jangan takut dengan segala keburukan yang ada Kerana Allah maha baik Mengaturkan segala kebaikan Walaupun kita melihat itu keburukan Contoh sakit Sakit ni keburukan lah Bukan kebaikan Sakit kan Benda yang buruk lah ha, ni, ni bukan cerita soal aurat ke soal dosa pahala ni ya, Dosa pahala tu mana yang dosa itu buruk lah Itu benda yang Allah murka ha, Ni kita cerita bab kehidupan Susah Ya yes, keburukan Susah Buruk benda yang orang tak nak, sakit orang tak nak, tapi yang tak nak itu tak bermakna tak elok. Ada dalam Quran. Yang tak nak itu tak bermakna tak elok, sekiranya yang tak nak itu ada padanya pahala. Uh, itu dia. Jadi, jangan kita underestimate apa yang berlaku. Okay? Uh, husnuzan, itu kata-kata sangka baik dengan Allah SWT. Yang risaunya kita yang buruk ni memburukkan keadaan tu. Elok-elok dah baik, sihat dah elok, buruk perangai. Buruk perangai tu yang terbeban nanti. Berpaling kita daripada ketaatan. -keta. Eh. Ha? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Khair. Jadi senangnya yang mulakan tuan taala, saya kira cukup setakat tu dulu Perbahasan kita pada uh, pagi yang penuh barakah ni insya-Allah. Moga-moga Allah rahmati kita dan Allah berikan kita kefahaman untuk mendalami, memperhalusi setiap perbahasan ini. Dan insyaAllah mohon Allah Ta'ala bantu istiqomahkan kita supaya kita terus faham dan kita mampu mengamalkan untuk diri kita. Dan yang dan seterusnya kita memberikan kefahaman kepada ahli keluarga kita dan seterusnya lebih besarlah kepada umat masyarakat dan seterusnya. InsyaAllah. Terima kasih banyak kepada semua. Mohon ampun maaf daripada saya di atas kesilapan, daripada kekurangan, daripada kata-kata yang terlebih atau kurang ke minta maaf. Hanya Allah Taala sajalah yang mampu menyempurnakan perbahasan kita pada setiap kali perbincangan kita insya-Allah. Khair, cukup setakat itu dulu. Aku lu qali wa astaghfirullah zimni wa lakum wa bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul as. Manakallahumma wa bihamdih. Dua lain. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر من في خصوص إلى الذين آمنوا وعمسوا وتواصلوا بالحق وتواصلوا بالصبر والله أعلم بسواء تكبير الله